Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Pada petang ini saya berada di Bukit Lagung, kawasan yang mana baru-baru ini terjadi kejadian lemas yang meragut nyawa seorang pelajar di sekolah menengah Darul Ehsan Selayang. Jadi hari ini kita hadir untuk memasang, menaikkan banner, memberi amaran ataupun peringatan kepada mereka yang hadir ataupun datang untuk beriadah ataupun untuk mandi manda di Bukit Lagung agar dapat berhati-hati dan berwaspada. Dan kepada anak-anak dinasihatkan supaya dapat bersama ibu bapa penjaga jika mahu untuk mandi di kawasan di Bukit Lagung ini. Jadi perlu berhati-hati kerana kawasan ini sudah meragut 3 nyawa. Jadi berwaspada dan berhati-hati. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Pusat Khidmat Masyarakat Dun Taman Temple.